Ani, sunsunan cikgu. Nasi, jangan mudah mandi begitu. Ha, jangan ingat bermunda mandir tu sejenis tarian ya. Mari kita belajar kata ganda. Jom. Kata ganda terbahagi kepada 4 kategori, iaitu kata ganda seluruh, kata ganda separa, kata ganda berentak dan kata ganda berimbuhan. Munda mandir dikategorikan sebagai kata ganda berentak. Munda mandir membawa maksud berjalan pergi balik. Ingat ya, kata ganda berentak mesti disertai tanda sempang. Kata ganda berentak boleh dikategorikan mengikut sifatnya. Antaranya untuk menjelaskan keadaan sebagai contoh, kacau bilau, bengkak bengking. Atau untuk menyifatkan sesuatu kata nama, contohnya, kayu kayan, sayur mayo. Anda ada 20 saat untuk menjawab. Selamat mencuba! Tik-tok, tik-tok, 3, 2, 1. Masa telah tamat. Simak jawapan anda. Syabas, terus berusaha.